Hai con, hôm nay chị cho chị đi cắt con làm. Cắt cái này nè. Cắt gì? Ê. Ê. Tạm bánh. Đi đa kỵ. Đa kỵ. Guys, sekarang ni tidak agrip. Tapi sekarang ni kena bayar. RM3 je. RM3 je. Waktu pukul berapa dia buka? Pukul 9. Hingga? Hingga 6. 6 petang. Tu waktu operasi dia kat situ. Kita tengok. Taman Seribu Bunga. Okay. Kenapa awak nak mandi kat sini? Jek. Kenapa awak nak mandi kat sini? Sebab rest. Ya ke? Ya. Okey, Wafa. Kenapa Wafa nak mandi kat sini? Tolong di. Wafa tolong. Dia tak agree. Kenapa dia tengok jalan tadi? Oh, sekali pun. Dia dah 8 minit. Dia buka buah sebelum awal. Tu, nanti dia dah siap-siap dekat situ, kaunter dia tu, dia panggil lah. Dia tengah siap-siap tu. Kan? Okey, bang. Taman Seribu Bunga ni kat mana? Taman Seribu Bunga ni kat Dasin. Air keruh. Sebelum ni? Sebelum ni abang mandi dengan siapa? Pernah mandi kat sini? Pak Suali. Dia pernah mandi kan kat sini? Tapi tak adalah hari-hari. Buat apa ni? Tak bayar lah. Okay, kalau tak nak mandi lagi, kalau sebelum mandi lagi kita boleh main kat mana? Boleh main apa lagi kat sini? Taman. Dia dekat dalam Taman Seribu Bunga ni. Dia ada kolam. Sebelum ni dia tak ada. Kolam dia biasa-biasa je. So, sekarang dia dah upgrade dah. So dia ada bayaran lah. RM3. Kan? Betul tak? Wah. Kasih jom. Kasut tak kat bawah tu, kat depan tu. Sekitar ni. Tak apa kita pergi tepi tu. Duduk tepi sana. Masuk. Jalan tepi ni. Jalan. Letak ke depan tu. Ni depan ni. Bang. Okay, slide turun. Wow. Dek.
Air keruh. Air keruh. Keruh je. Jangan lupa, like, comment, share dan subscribe. Bye. Bye. Best ke?